Okay, welcome back to my channel. Jangan lupa subscribe Dila Adriana. Okay, so hari ni Dila nak buat challenge. Challenge apa? Cuba teka. Okay. Seriously lah, makan limau dengan kulit. Banyak sangat yang diorang dah buat and then dah ramai yang upload. Banyaklah yang komen yang macam pelik-pelik juga ah, makan limau sekali dengan kulit ni. Apa sal tiba-tiba dah buat macam tu kan? Okay. So actually benda ni sebenarnya challenge. Kau boleh tahan masam ke tak? Macam tu. Sebab Dila suka masam tapi makan betul memang makan limau kasturi ni. Tapi tak pernah pula makan sekali dengan kulit dia. Ada orang cakap tak pahit ke? Itulah sebab itulah Dila kata challenge. So okay. Dia nak rasa dulu tak apa rasa dia. Okay, untuk mempermudahkan kerja, okay, Dila memang akan belah-belah buat limau kasturi ni. Jadi macam dua macam ni. At least tak ada lah teruk sangat nak gigit tu kan. Tak tahulah rasa macam mana. Tapi, okay, first Dila akan makan macam tu je. And then Dila dah standby serbuk asam ni. Kan, contohlah kan, rasa macam tak boleh belah je, okay, dia tuang asam. Sebab ramai yang makan macam tu je dan ramai juga yang guna asam boy. Okay, tapi asam boy tak ada lah. Dia dah cuma ada sebut asam aje. Okay, mari kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Hei, gila asam. Kulit dia tak pahit. Tapi macam ada hampas lah. Tu boleh je lah. Adalah sikit pahit macam tu. Okay, limau yang kedua. Ya Allah. Yang ni masam betul. Bertahan, okay. Biji ni semua kena kunyah. Biji kulit. Okay. Okay, dah rasa dua biji tanpa apa-apa asam boy ke apa. Tapi dia nak letak sebut asamnya. Ya Allah, pahit kelat semua ada. Okay, yang ni Dila akan cecah dengan sebut asam lah. Sweet prawn powder. Kalau letak ni always masam. Tapi tapi sedap. Yang belum try tu cuba try. Masam teruk. Sebelum makan buah limau ni, kulit dia tu pun semua korang kena bersihkan betul-betul. Sebab ya jatuh kat tanah semua kan.
tambah je sebab actually dia tak beli banyak pun. Takkan tak habiskan semua. Kita tak cukupkan video sampai 10 minit je sebenarnya. Masam seru. Tak sure lah besok macam mana perut ni. Tadi bila akan habiskan makan yang besar sekali. Memang sabar je lah. Okay, ni yang paling besar. Okay, dah. Gila masam. Ni ada lagi. Mira tak boleh. Sanggup makan pedas. Tapi lidah jadi macam, dia tak tahu kenapa, macam lidah macam, jadi macam tu lah. Macam, macam pijar-pijar sikit lah. Aduh, menyesal lah makan. Seriously, menyesal lah. Lidah sakit. Jadi pijar-pijar tak sedap, pahit, tak lidah, semua ada. Sabar je lah. Okay, dah. Habis. So, bagi yang nak buat review, atau nak buat review, nak buat challenge macam ni, fikir habis-habis lah. Sebab efek dia atas lidah, dia jadi macam pijar-pijar sikit. Macam tak berapa nak shock lah. Okay, thank you yang watching. Yang belum subscribe Lila, okay, please subscribe. Kemudian tag kawan-kawan, panggil kawan, suruh diorang subscribe Lila. And then tunggu subscriber yang ke-300. And then Lila akan umumkan lah siapa yang dapat giveaway top, dapat fans tu kan, stand fan yang macam hari tu Lila tunjuk tu. Okay, thank you semua yang watching. Okay, memang tak tahan lah nak kena minum air.